wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan sekalian, mari sama-sama kita mulakan pertemuan pada malam ini dengan memohon hidayah, pimpinan dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu yang Allah hadiahkan kepada kita menjadi ilmu yang diberkatinya, ilmu yang menyuluh perjalanan kita sepanjang hidup ini sebagai hamba-Nya, hinggalah saat kita kembali kepadanya dalam keadaan kita dirahmati dan diridai nanti. Dengan niat dan doa yang demikian, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, malam ini kita dikurniakan kesempatan, peluang, kesehatan, keteguhan iman di dalam dada kita sampai dapat kita bertemu dalam kuliah kita ini. Selepas kita adakan pertemuan yang pertama minggu lalu, mudah-mudahan kita semua senantiasa dalam perlindungan Allah. Mudah-mudahan Allah terus memelihara dan memurnikan niat hati kita hadir ke rumahnya ini semata-mata kerana Dia, semata-mata mengharapkan rahmat dan kecintaannya. Tidak ada yang lain dalam niat kita ini, dalam hati kita ini, kecuali Allah. Mudah-mudahan Allah pandang kita dengan rahmatnya, dengan pengampunannya. Allah curahkan ke atas kita keredaannya yang seluas-luasnya, dan Allah pelihara kita ini sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-tuan dan puan sekalian, minggu lalu kita dah bermukadimah dan kita mengingatkan diri kita bahawa kita ini senantiasa hidup di dalam naungan kasih sayang Allah, dijadikan dengan sebab kasih sayang Allah, diberikan panduan kitab Al-Quran juga merupakan surat cinta dan kasih sayang Allah untuk kita ini hamba-hambanya. Jadi dalam kuliah kita mengenai kisah-kisah yang terdapat dalam Al-Quran yang Karim, malam ini kita dah janjikan kita akan lihat kisah yang pertama. Dan kita tahu, saya sebut kemarin bahawa kisah yang pertama mengikut susunan mushaf Al-Quran, bukan mengikut turunnya ayat Al-Quran. Ya kan? Ada beza kan? Kalau ikut susunan turun ayat Quran, ayat pertama Iqra. Tapi kalau ikut susunan mushaf, ayat Iqra dalam juz yang terakhir, juz yang ke-30. Sedangkan ayat yang pertama dalam susunan mushaf Quran itu surah Al-Fatihah. Jadi kalau kita lihat ikut susunan mushaf, dan susunan mushaf, surah Fatihah dulu. Dalam surah Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, terus sambung ayat yang berikutnya sampai waladdallin. Kemudian lepas Al-Fatihah surah Al-Baqarah mula dengan Alif Lam Mim, Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, kan? Sampai di ujung-ujung barulah wa'fu 'anna, kan? Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Surah itu ayat terakhir surah Al-Baqarah. Nah, susunan itu bukan susunan yang diatur oleh para ulama, bukan susunan yang diatur oleh ahli-ahli tafsir, tetapi itu merupakan sesuatu yang disusun oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab dikhabarkan oleh para sahabat bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila menerima wahyu daripada Allah yang dibawa oleh malaikat Jibril,
itu malaikat akan sampaikan perintah daripada Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk meletakkan ayat yang diterima itu selepas ayat apa ataupun sebelum ayat apa. Jadi susunannya, katalah hari ini hari Ahad, Rasulullah terima wahyu katalah 5 ayat daripada Allah yang dibawa oleh malaikat Jibril. Dapat ayat ni nak letak kat mana? Nak bacanya selepas ayat apa, sebelum ayat apa, surah apa? Itu sebenarnya perkara yang tauqifiyah ikut istilah para ulama, sesuatu yang ditentukan oleh Allah, bukan sesuatu yang difikirkan oleh para ulama. Tidak, bukan sesuatu yang difikirkan oleh para sahabat Nabi sekalipun, malah bukan sesuatu yang diatur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diatur oleh Allah. Jadi kita lihat indahnya susunan yang Allah atur. Bila kita nak baca kisah-kisah dalam Al-Quran, kisahnya banyak, ceritanya macam-macam. Ada cerita Nabi Musa, ada cerita Luqman Al-Hakim, ada cerita tentang Dzulqarnain, ada cerita tentang Ashabul Kahfi, orang-orang yang duduk dalam gua. Banyak ceritanya, tetapi diatur oleh Allah. Begitu indah ya, ibu dan bapa-bapa sekalian. Allah atur bila kita baca Al-Quran, daripada awal ayat dan surah pertama itu surah Al-Fatihah, kisah yang pertama sekali kita akan jumpa ialah kisah Nabi Adam alaihi salam. Sebelum tengok cerita-cerita lain, tengok cerita nombor 1 dulu. Cerita bila? Cerita Nabi Adam alaihi salam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, bagi orang yang mau berfikir, bila dengar demikian sahaja, bila mengetahui perkara sedemikian saja, kita pun faham. Rupa-rupanya sebelum kita lihat kisah orang lain, sebelum kita menikmati cerita-cerita umat yang lain, kita diajak mari merenung terlebih dahulu asal usul kejadian kita sendiri. Daripada datuk kita yang pertama dulu, yaitu Nabi Adam alaihissalam, bagaimana asal kejadiannya diciptakan oleh Allah, supaya kita ini dalam menempuh kehidupannya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita akan hadapi ujian, kita akan hadapi cabaran, kita akan hadapi berbagai perkara yang Allah tentukan. Kita harap-harap kita tidak hilang tujuan, tidak hilang matlamat, tidak hilang arah kehidupan kita. Sebab arah kehidupan kita itu dibantu oleh kesedaran siapa kita, kenapa kita wujud, dari mana asal usul kita. Daripada situ, insya Allah kita akan jelas sebagai orang beriman. Kita tahu kita jalan hidup ini nak pergi ke mana. Orang selalu sesat, tak jumpa matlamat, tak nampak tujuan, tak tahu mana nak pergi, sebab dia lupa hakikat dirinya sendiri, asal usulnya datang dari mana. Dia hidup ini kenapa? Allah tentukan dia hidup ini untuk melaksanakan tugas apa. Itu jadi masalah. Sebab itu jangan nyondol lagi, ya kan? Nyondol lagi. Ada lubang pun masuk, ada bukit pun sondol, ada tembok pun nyondol juga. Malah apabila manusia ini tidak menyadari hakikat kehidupannya sendiri, tidak menyadari asal usul kewujudannya sendiri, sehingga gelap geraba-raba kesesatan mencari arah dan tujuan akhir hidupnya, kita tidak pelik melihat manusia ini ada api pun dia tidak takut untuk mencampakkan dirinya ke dalam panas api tadi. Manusia tak takut, sebab dah tak kenal diri. Orang kalau tak kenal diri tak takut apa-apa. Macam orang mabuk, kalau minum togok sampai tak ingat dunia, tak sedar keliling, dia nak seberang jalan highway kereta banyak macam mana pun dia tak takut, nyondol saja. Terhoyong hayang, dia duduk tepi sungai, bukan dia tahu sungai itu dalam ke, sungai itu bahaya ke, terjun jatuh masuk dalam. Ini umpama manusia yang mabuk dalam kehidupan dunia, mabuk sehingga tidak menyadari hakikat asal usulnya, tidak memahami arah tujuan hidupnya. Akhirnya dia tahu jalan itu bawa ke neraka pun akan ditempuhnya juga, ya kan? Itu hakikat manusia. Nah,
Jadi insyaAllah mula pada malam ini kita mula bercerita kisah-kisah yang ada dalam Al-Quran. Boleh tuan-tuan dan puan sekalian? InsyaAllah ya, kita mula dengan kisah yang pertama sekali. The story before all other stories. Apa story dia? Kisah manusia yang pertama dijadikan oleh Allah. Dan bila kita baca kisah-kisah dalam Al-Quran, sedikit peringatan, jangan kita dengar kisah cerita dalam Al-Quran ni macam kita dengar riwayat yang disampaikan oleh Tok Selampit. Tahu Tok Selampit? Kalau yang muda-muda ni mungkin tak kenal siapa tu Tok Selampit. Tok Selampit tu kira kalau sekarang ni YouTube lebih kurang lah. Kalau sekarang YouTube, kalau dulu Tok Selampit, dulu tak ada TV, tak ada wayang, tak ada video nak tengok, tak ada cerita. Nak dengar cerita, manusia kan suka dengar cerita ya. Nak dengar cerita macam mana? Orang kampung dulu ada. Itu satu orang namanya Tok Selampit. Dia pusing satu kampung ke satu kampung, satu malam kampung ini, besok malam kampung sana. Dia cerita macam-macam cerita. Cerita hang tua lah, cerita hang Nadim lah, cerita hang Jebat lah, cerita hang kebun lah. Semua cerita ada. Nak cerita apa pun dia boleh cerita. Itu Tok Selampit. Orang kampung dengar cerita Tok Selampit, kata orang Jawa, mowo mulutnya. Tahu mowo? Oh gitu. Melopong mulutnya. Hayal, keapung, terpekun. Tapi habis cerita habis. Sampai 10 malam, 11 malam dengan Tok Selampit cerita, balik tidur. Besok hidup macam gitu juga. Tidak ada pengajaran, tidak ada iktibar, tidak dijadikan teladan. Tapi kisah dalam Al-Quran lain. Kisah dalam Al-Quran bila kita baca, katalah kisah Nabi Musa nanti. Jangan kita hanya lihat, oh macam tu cerita dia, oh macam tu orangnya. Tak. Kita dengar itu sambil seolah-olah kita memegang cermin di hadapan diri kita. Kita dengar kisah Bani Israel nanti. Lepas cerita Nabi Adam, cerita Bani Israel. Panjang cerita dengan Nabi Musa alaihissalam. Bani Israel ini, kalau sekarang kita nak mudah, orang sebut orang-orang Yahudi dululah ya. Bangsa Yahudi dulu semasa mereka bersama dengan Nabi-Nabi yang terdahulu. Itu sambil mendengar, membaca, mempelajari kisah Bani Israel, sambil cermin diri sendiri. Tengok, aku ini macam tu kan? Dia jahat-jahatnya Bani Israel sampai Allah hina dalam Quran. Ada tak perangai itu pada dia? Kalau baca kisah orang-orang soleh, katalah Ashabul Kahfi, baca tentang Luqmanul Hakim, cermin diri sendiri. Agak-agak ada tak sedikit ciri-cirinya tu yang ada wujud dalam diri kita? Cermin diri sendiri. Itu tujuan kita ini, mendengar dan membaca kisah-kisah di dalam Al-Quranil Karim. Boleh tuan-tuan? InsyaAllah. Baik. Nah, oleh kerana kuliah kita ni kuliah tafsir, jadi saya mengharapkan kalau bolehlah tiap-tiap kali kita hadir bersama di sini, kita ada pegang mushaf dengan kita. Boleh? Kalau boleh, lebih baik lagi mushaf itu kalau tuan-tuan boleh beli yang ada terjemahan maknanya. Tak kisahlah yang berbeza dengan bahasa Melayu ke, yang nak guna bahasa Inggeris ke, bahasa apa pun dipersilakan. Leceh lah Ustaz nak bawa-bawa ni. Pakai Quran X dalam handphone boleh tak? Boleh, asal kita simak sama-sama, tak ada masalah. Semua download free lagi sekarang, ya kan? Kita simak sama-sama, jadi kita ini tidak layan. Mudah-mudahan Allah bimbing kita, Allah berikan taufik hidayah kepada kita menjadi pengajaran yang berfaedah dan berguna sepanjang hidup kita sebagai hamba Allah. Nah, malam ini kalau ada siapa yang tak bawa Quran malam ni, yang tak ada apps tapi nak semak juga, okeylah, saya kasih 2-3 minit lah. Kalau yang nak sudi ambil mushaf kat dinding, silakan, ayo. Saya pun pakai mushaf yang Quran di masjid punya. Mari, siapa yang nak ambil, ambil dulu. Saya tunggu 1 minit, 2 minit sebelum kita mula. Silakan. Nak bangun Ustaz, malu lah. Ada nak nara ke atas, tengoklah Ustaz. 30. Nah, kita dengan Allah sekarang ni, kita dalam rumah Allah, kita sama-sama dengan kita. Yang ambil tu ambilkan 4, 5 ke, kalau tahu kawan-kawan sebelah ni pun tak ada nak gunakan, ayo, jangan bawa balik sudah.
power Pak Haji Husin. Allah, manisnya wajahnya. Syukur dapat lihat wajah saudara-saudara saya yang manis, indah, senyum ini. Subhanallah, subhanallah. Nah, ayo, syukur, alhamdulillah. Mari kita tengok surah Al-Baqarah. Tuan-tuan, surah Al-Baqarah masih lagi juz yang pertama. Tak payah pergi jauh-jauh. Kita cari ayat yang ke-30. Cari ayat yang ke-30. Kalau ikut mushaf yang saya pegang ni, muka surat pertama surah Fatihah, muka surat kedua Alif Lam Mim, kemudian muka surat ketiga, keempat, muka surat kelima dah jumpa dah ayat yang ke-30. Mula dengan kalimah wa idh qala rabbuka lil malaikah. Ada? Cari dulu sebelum kita mula sama-sama. Ada ayat 30 surah Al-Baqarah, mula dengan kalimah wa idh qala rabbuka lil malaikati. Alhamdulillah. Boleh? Boleh? Baik. Kita lihat ayat ini sama-sama ya. Kisah Nabi Adam dalam surah Al-Baqarah ini diceritakan oleh Allah daripada ayat 30 sampai ayat 39. Ya, lebih kurang 10 ayat. 30 sampai 39, 10 ayat. Tapi saya tak rasa kita boleh baca ke semua 10 ayat habiskan malam ini. Tenang-tenang, jangan gelap kabut. Kita nak lihat sedikit-sedikit. Kalau kita baca kisah Nabi Adam 10 ayat ni kita habis 2 minggu, alhamdulillah. Kalau tak cukup 2 minggu pun 3 minggu pun tidak apa. Ya. Lepas tu nanti baru kita masuk kisah lebih berat lagi, kisah Bani Israel. Itu ada berpuluh-puluh ayat panjangnya. Ya, tenang-tenang dengan saya ya. Boleh insya-Allah. Baik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم. 3 ayat. Wa idh qala, dan ingatlah ketika berkatanya Rabbuka, Tuhan. Jadi Allah mula ayat ni dengan memerintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kita nikmat Nabi semua. Allah suruh apa? Ingat. Perkataan id itu maknanya ingatlah ketika. Ketika apa? Ketika berkatanya Tuhanmu, qala rabbuka, qala berkata rabbuka Tuhanmu lil malaikah. Allah berkata kepada siapa? Kepada para malaikat. Allah berkata apa? Inni, sesungguhnya aku ja'ilun, akan menjadikan
fil ardi, di bumi khalifah. Aku akan jadikan di bumi ini khalifah. Allah suruh kita perhatikan. Allah kata ingatlah. Mungkin kita terbingung, macam mana nak ingat Ustaz? Waktu itu kita belum ada. Kalau benda semalam kita tahu, hari ini Allah ingatkan, Allah suruh kita beringat, kita ingatlah. Ini Allah kata ingatlah. Remember those moments ketika Allah berkata kepada malaikat, aku nak jadikan di bumi ini khalifah. Macam mana kita nak ingat? Maksud beringatlah di sini ialah ketahuilah dan fahamilah serta yakinlah. Ada orang dia tak tahu, kita sampaikan sesuatu supaya dia tahu, ya kan? Tapi setakat tahu belum tentu yakin, ya kan? Kita tak tahu pun cerita tadi kat Simpang Avenue 7 ada accident bus, konon-konon lah, kita tak tahu. Datang masjid untuk azan, member kita kata, kau tak dengar ke? Ada apa? Ada accident tadi tau di Avenue 7. Ya ke? Tak dengar cerita pun. Yalah, aku kasih tahu dia biar kau tahu, ya kan? Dia cerita, kita pun tahu, belum tentu yakin. Member aku seorang ni kalau cakap bukan boleh percaya je lah. Tahu juga. Tak betul tadi dah, tak lori dia kata pas. Belum tentu yakin. Tapi bila Allah kata wa'id, ingatlah, padahal benda tu berlaku sebelum kita, sebelum wujudnya kita. Maknanya apa? Allah kata, kamu tak tahu, aku kasih tahu. Tapi bila aku kasih tahu, yakin sepenuh-penuh keyakinan dan jangan ragu-ragu. Seolah-olah waktu itu kamu menyaksikan sendiri, seolah-olah waktu kejadian Adam itu kamu ada di situ mendengar kisah ini sendiri. Padahal kita tak ada, kita tak nampak, kita tak dengar dialognya. Tapi bila Allah berbicara, orang beriman tidak boleh ragu. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala dalam membahas ayatnya, Allah kata dalam surah Al-Baqarah ayat Alif Lam Mim itu kan, Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil. Inilah kitab yang Allah turunkan, la raiba fihi, tidak boleh ada keraguan dalamnya. Maknanya kalau kita ni orang beriman, orang bertakwa, menjadi petunjuk hudan lil muttaqin, bila kita baca Al-Quran tidak boleh ada ragu-ragu. Apa Allah sebut? Ini firman Allah. Walaupun benda tu kita tak nampak, walaupun kata Allah berlaku dulu ribuan tahun yang lampau, kita tak pernah wujud masa itu, kita tidak ragu-ragu, kita yakin. Sebab itu benda yang Allah sampaikan, Allah beritahu kepada kita, bukan setakat untuk kita tahu. Lebih daripada itu, mestinya kita yang yakin. Sebab itu Allah kata wa'id, ingatlah saat itu. Faham maksud saya ni? Ya, kenapa Allah suruh kita ingat sesuatu yang kita waktu itu kita berwujud? Maknanya kita nak mengetahui sampai kita betul yakin. Nah, akan aku jadikan, kata Allah, ini ja'il. Tuan-tuan yang ada terjemahan Inggeris ke? Aku hendak. Masya Allah, besar tu lagi ni. Aku hendak, ini ja'ilun fil ardi khalifah. Dalam salah satu tafsiran terjemahannya, aku hendak menjadikan di bumi ini khalifah. Ada tak kata lain? Aku apa? Aku nak menjadikan di bumi. Aku akan kata aku akan menjadikan. Bahasa Inggeris aku hendak dengan aku akan ada beza tak? I want to dengan I will. Is there any difference? Ada beza. Saya hendak pergi kerja besok. Hendak. Dengan saya akan pergi kerja besok. Ada beza tak? Saya hendak kahwin tahun depan. Saya akan kahwin tahun depan. Ada beza tak? Ya. Jadi mana betul? Satu kata, Allah kata aku hendak jadikan khalifah di bumi. Satu kata aku akan jadikan khalifah di bumi. Mana yang betul agak-agak? Siapa kata ini ja'ilun? Allah kata aku hendak jadikan khalifah di bumi. Siapa kata aku hendak? Siapa agak? Cuba kata.
aku hendak jadikan Adam khalifah. Siapa yang kata maksud bukan hendak Ustaz, tapi Allah akan jadikan khalifah di bumi? Siapa kata akan? Wah, lebih ramai ni. Kalau diikut undi demokrasi, ramai yang betul, sikit salah, ya. Tuan-tuan, dua-dua betul. Dua-dua betul. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kata Allah, sesungguhnya aku akan menjadikan khalifah di bumi. Betul. Sesungguhnya aku hendak jadikan khalifah di bumi. Betul. Loh, Ustaz ni main-main lah. Tadi kata lain, hendak dengan akan tak sama. Kok sekarang? Terima kasih banyak. Sekarang kata sama, dua-dua boleh pula. Yang mana satu ni? Tuan-tuan, antara hendak dengan akannya manusia ada perbezaan. Tetapi antara hendak dengan akannya Allah tidak ada yang membezakan. Manusia hendak melakukan sesuatu, belum pasti, belum tentu dia akan melakukannya. Tetapi Allah apabila dengan iradatnya yang tidak ada tandingan dan tidak ada halangan, apabila Allah ingin melakukan sesuatu, dia akan buat, Allah akan melakukannya. Sebab tidak ada siapa yang boleh menghalang Allah. Tidak ada keadaan yang boleh menjadi sangkak menghalang kehendak Allah. Tidak ada siapa yang boleh mengubah ketentuan Allah. Itu perbezaan iradatnya Allah dengan kemampuannya manusia sebagai hamba Allah. Nampak tak? Boleh faham ini? Bila Allah kata aku akan menjadikan manusia, Allah kata aku ingin jadikan manusia, sama. Sebab apa yang Allah inginkan? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah itu kalau hendak sesuatu, Allah tidak kata jadilah, maka dia akan berlaku. Tak mungkin ke Ustaz kalau Allah hendak ni tapi Allah tak buat. Kalau Allah kata, wahai malaikat, aku nak jadikan malaikat, tapi kemudian Allah tak ikat, tak boleh ke kalau Allah katakan kepada malaikat, aku hendak jadikan khalifah di bumi? Tak boleh ke kalau Allah tak buat? Allah cuma cakap, aku rasa aku nak buat lah, tapi tak jadi buat. Tak boleh juga. Tuan-tuan, Allah itu maha suci dan maha sempurna. Kesempurnaan Allah yang kita yakini sebagai sebahagian daripada dasar dan pokok iman kita ialah Allah tidak melakukan sesuatu yang sia-sia. Kalau Allah hendak sesuatu, Allah cakap sesuatu, tapi Allah tak buat, sia-sia. Baik jangan cakap, baik jangan punya keinginan tadi. Manusia lain, manusia punya keinginan macam-macam sebab kita tidak sempurna, kita bukan Tuhan. Kita boleh punya sejuta keinginan dan tak jadi masalah kalau keinginan kita semua kita dapat. Tapi bagi Allah yang maha sempurna, bagaimana mungkin Allah hendak sesuatu tapi Allah tak buat? Allah hendak sesuatu, Allah tak jadi buat. Itu kan main-main kehendak Allah. Allah bukan selemah manusia. Allah bukan penuh dengan kekurangan sifatnya seperti sifat makhluk. Jelas ni, ya? Jadi kita nak sebut di sini Allah mengatakan inni ja'ilun fil ardi, sesungguhnya aku ingin jadikan boleh, aku akan jadikan pun boleh. Dapat satu pengajaran ataupun pengajaran tauhid kita pada malam ini, ya. Kehendak Allah pasti ada. Aku nak jadikan di bumi ini, kata Allah, aku akan jadikan di bumi ini khalifah. Siapa maksudnya khalifah nanti? Nabi Adam AS dengan keturunannya kan sebagai manusia akan jadi khalifah. Nah, tuan-tuan, cuba fikir. Selama ini kita dah dengar kan kata khalifah dia. Agak-agak apa maksud khalifah? Cuba kasih pandangan sikit, supaya tak mau dia tengok saya yang sebut. Apa maksud khalifah? Manager, satu, khalifah sebagai manager. Apa lagi maksud khalifah? Yang kita faham tak? Leader, pemimpin.
Ketua, wah, manager, leader, ketua. Raja, wah, raja cik hari kita cakap. Caretaker, wah. Komandan, pesuruh Allah, semua dia betul. Khalifah boleh makna raja, boleh makna pemimpin, boleh makna leader, manager, komander, pesuruh Allah. Tapi maksudnya manusia sebagai khalifah ini satunya kita balik kepada asal makna khalifah dari segi bahasa. Khalifah ini, kalau ada whiteboard aku boleh tulis-tulis sikit untuk menyatakan dan nanti minggu depan lah kalau ada nanti insyaAllah. Ini bukan desak-desak ya, minta dengan baik kalau ada. Saya dia asal kata dasarnya kha dengan lam dengan fa, khalafah. Jadi kata khalifah. Daripada khalafah ini, kalau kita lihat khalafah tu maknanya kita meninggalkan sesuatu dengan melantik orang ganti kita. Khalafah. Kita di satu tempat, kita tinggalkan tempat ini, tapi kita tinggalkan belakang kita itu ada pengganti kita ataupun wakil kita. Ya, itu asal kata khalafah. Daripada khalafah juga datang perkara khalf. Khalf maknanya belakang. Kata orang Arab, khalf maknanya belakang. Wara, satu lagi kata maknanya belakang. Khalf belakang. Jadi bila kita tinggalkan sesuatu, kita tak abaikan tempat tadi. Di belakang kita tinggalkan, kita lantik seorang sebagai wakil kita, ganti kita, our representative. Ya, I will leave this in your charge to represent me. Apa tak? Itu khalifah. Manusia ini dijadikan oleh Allah sebagai khalifah, maknanya dalam kehendak dan peraturan yang diatur oleh Allah ialah bahawa urusan kehidupan dunia kan fil ardi khalifah. Allah nak jadikan di dunia ini khalifahnya. Maknanya Allah nak serahkan yang mengatur kehidupan dunia, yang nak menjaga kesejahteraan kemakmuran dunia, yang akan memimpin kehidupan dunia, Allah serahkan kepada siapa? Kepada manusia. Sebagai satu tanggungjawab. Jadi manusia boleh jadi manajernya, jadi komandernya, jadi leadernya, jadi yang mengatur, yang menguruskan, ya kan? Itu maksud manusia ini Allah nanti menjadi khalifahnya. Wakil kepada siapa? Wakil kepada siapa? Kepada Allah. Tuan-tuan, pernah jadi wakil masuk Pinang? Pernah? Katalah orang yang punya anak nak kahwin, jumpa dengan Pak Yusuf. Ji, anak aku nak kahwin lah, tolong jadi wakil boleh? Yusuf apa lagi? Siap 20 rangkapan pun jadi wakil. Pak Haji tadi tu yang anaknya nak kahwin, kawan dia bukan Pak Yusuf tu lah, kawan dia ramai lagi. Orang masjid tak makan, kawan ni banyak, ramai. Tetapi seseorang itu bila melantik orang lain menjadi wakil, itu tandanya percaya, yakin bahawa dalam banyak-banyak saudara, sahabat, kawan saya yang saya cukup yakin, saya percaya, I have full confidence in kemampuannya untuk menjadi wakil saya yang terbaik masuk meminang untuk anak saya, Pak Yusuf. Pak Yusuf bila terima, menghadap satu kemuliaan kan, satu penghormatan. Wah, banyak orang isu yang jual ikan, ada jual sayur, ada jual buah, ada jual daging juga yang diminta jadi wakil masuk minang. Satu kepercayaan, kita rasa satu penghormatan. Wah, kembang gitu, ya kan? Tuan, apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan bahawa Dia ingin menjadikan bumi ini ada khalifahnya,
Khalifah itu siapa nanti? Nabi Adam dan keturunannya yang bergelar manusia. Kita ni manusia tak? Sepatutnya apa yang dalam perasaan itu dari kita baca ini? Satu penghormatan yang Allah berikan, satu kepercayaan yang besar yang Allah letakkan di atas bahu kita, satu bukti keyakinan, kecintaan, rahmat dan kasih sayang Allah kepada hamba-Nya yang bergelar manusia. Tuan-tuan, bayang bagi saya, gambarkan keadaannya. Pak Yusuf dilantik, diminta jadi wakil. Biasanya kalau orang jadi wakil ini, bila nak datang masuk Minang mesti pakaian cantik lah, ya kan? Mesti kena, kalau nak baju kurung ke, baju satu suit ke, ya kan? Rambutnya mesti kemas, mandi dulu pagi sebelum pergi masuk Minang, ya kan? Wah, habis jualan kat pasar terus pergi masuk Minang ke? Tak kan? Tak boleh, ya kan? Pakai minyak wangi. Wah, kalau pakai kasut tu nak sikat rambut tak payah cari cermin, tak kasut aja boleh sikat. Bila masuk jaga adab, ya kan? Assalamualaikum. Mana orang masuk Minang kata, "Boy, aku datang." Masuk dengan adab, cakap dengan baik. Kenapa ya? Sebab membawa amanah. Bila diberikan kepercayaan, memikul amanah, amanah itu dijaga, dilaksanakan dengan sebaik mungkin. Kalau tidak dijaga dengan adabnya, katalah, baju kotor datang pakai t-shirt main golf saja, katalah ya, cakapnya kasar, direct to the point saja lawak, saya datang ni. Allah, itu maknanya apa? Maknanya kita membalas penghormatan yang diberikan kepada kita dengan penghinaan. Bayangkan perasaan orang yang nanti kita jadi wakil itu, apa perasaan? Balik-balik satu isu heboh cerita, wah, Pak Haji ini anaknya masuk Minang tapi tak ada kenal adat. Malu ni. Cermin diri kita, cermin keadaan kita. Allah berikan penghormatan, dan Allah umumkan penghormatan ini bukan di hadapan sebarang makhluk. Allah make a declaration, public announcement, pengumuman secara umum. Dengar sini, kata Allah, aku akan jadikan lantik khalifah di muka bumi. Allah umumkan pada siapa? Pada siapa? Malaikat. Idh qala rabbuka lil malaikati, Allah berkata kepada malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah Akbar. Seperti mana kita merasakan sepanjang kita duduk dalam majlis seperti ini, Allah utus malaikat untuk menyaksikan keimanan kita. Malaikat bersama dengan kita mencatat ketakwaan kita, mencatat kehadiran kita, mencatat keimanan yang ada dalam hati kita. Malaikat ada ribuan bersama dengan kita. Seperti mana pada malam ini malaikat menyaksikan hadirnya kita dalam majlis ilmu ini, yakinilah, ketika Allah hendak menjadikan Nabi Adam alaihissalam bapa kita yang pertama, ketika Allah nak melantik, nak mengatakan dan mengumumkan bahawa inilah hamba-Ku yang namanya manusia, aku berikan penghormatan sebesar-besarnya menjadi khalifah, Allah umumkan kepada malaikat menjadi saksi. Allah umumkan kepada malaikat menjadi saksi. Tuan-tuan, Allah umumkan kemuliaan kita pada malaikat. Sepanjang hidup kita, kita perlu rezeki. Allah bukan lantik sembarang kuli untuk sampaikan rezeki kepada kita, tapi Allah lantik malaikat untuk sampaikan rezeki kepada kita. Betul tak?
Tuan-tuan, kemuliaan demi kemuliaan demi kemuliaan melalui penyaksian malaikat Allah kurniakan kepada kita. Sampai akhir hayatnya nanti kita balik kepada Allah meninggalkan dunia, siapa yang akan jadi saksi segala amalan kita? Dalam kubur nanti ada yang bertanya, dalam kubur nanti ada teman, namanya siapa? Namanya siapa? Mungkar dan Nakir. Tuan-tuan, kalau sesama manusia kita boleh punya rasa malu, kalau 20 tahun sepanjang hidup kita, 30 tahun orang kenal kita, orang baik, kita punya rasa malu. Kalau ada sejenis kejahatan, orang yang dulu pandang kita baik tahu rasa kejahatan itu, malu kan? Malu. Didik hati kita untuk turut merasa malu. Betapa pada awal Allah jadikan bapa kita yang pertama, Allah umumkan kemuliaan di hadapan para malaikat. Hidup kita ini Allah atur dengan didampingi malaikat. Daripada rahim malaikat bersama dengan kita, yang mencatatkan hukum daripada Lauhul Mahfuz hidup kita, itu ditugaskan malaikat catat daripada rahim lagi. Fulan bin Fulan anak siapa, lahir bila, rezekinya bagaimana, tinggal mana, istrinya nanti siapa, sudah dicatat oleh malaikat. Malaikat dalam rahim dan menyaksikan kedudukan. Sepanjang hidup kita berikan kemuliaan dengan malaikat bersama-sama dengan kita. Malulah, didik hati kita untuk merasa malu. Kalau sampai kita balik dalam kubur, malaikat yang akan mencatat segala kebusukan kita sepanjang. Malaikat yang menjadi saksi kejahatan kita lakukan sepanjang hidup. Malaikat yang menjalankan perintah Allah untuk menyiksa kita dengan siksaan alam kubur nanti. Malu kita dengan malaikat, apatah lagi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini satu kemuliaan. Kemuliaan kita kalau diberi manusia itu hilang tak dapat makna. Kemuliaan kita, kalau merupakan kemuliaan yang diberikan oleh manusia itu, kalau dihilangkan, kalau dicabut, ditarik balik, tak apa. Paling-paling kita sedih, paling-paling mungkin orang menghina, paling-paling pun saking malu kita pindahlah hijrah pergi Johor, dan aku isu lagi itu dan aku tak terbelah kita. Tapi kalau kemuliaan itu kemuliaan yang diberikan oleh Allah, kemuliaan yang disaksikan oleh malaikat-malaikat Allah, bayangkan kalau kemuliaan seperti itu yang hilang daripada diri kita. Apa dia? Kita ini bila cakap sebagai contoh, kita ada jam. Bila kita kata tentang jam, dia tak ada beza dengan umur dan usia kita sebagai manusia. Sebab jam dengan umur, dua-dua itu berkisar tentang masa. Betul tak? Jam mengenai masa, umur pun mengenai masa. Tetapi yang membezakan jam daripada umur ialah jam itu habis satu putaran, dia akan berputar lagi, akan berputar.